Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan pentaksiran bilik darjah PBD yang lebih dikenali sebagai PBD. Dan topik kita pada hari ini adalah PBD dalam pendidikan Islam untuk murid-murid tingkatan 1, 2 dan 3. Dan bersama dengan saya Syafiqa Hanafiah. Dan pastinya ada guru yang akan mengajar kita pada hari ini mendiskusikan tentang topik kita pada hari ini. Jom kita saksikan dahulu profil guru. Dalam PBD hari ini kita akan mendiskusikan berkenaan PBD dalam pendidikan Islam Untuk murid-murid tingkatan -murid 1, 2 dan 3 Sebelum perbincangan kita, saya kenalkan dahulu guru-juru bahasa isyarat kita Cikgu Duzaimah Kamarudin daripada SMK Tun Mutahir Batu Berendam Melaka Apa khabar cikgu? Baik, terima kasih Cikgu bersama dengan kami pada hari ini. Dan bersama dengan kita pada hari ini, Guru akan menjelaskan tentang topik kita iaitu Ustazah Siti Rahmah Syahbudin daripada SM Sains Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Baik, Ustazah apa khabar hari ini? Alhamdulillah sihat. Syafika apa khabar? Sihat. Ustazah merah menyalir ini, Masya Allah. Oh, Jadi, Ustazah. Syafika pula... Coklat ah. Yummy. <laughs> Allah. Jadi ustazah, untuk topik kita PBD dalam pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 saya yeah, pasti sudah sudah bersedia untuk menjelaskan tentang yeah, topik kita. Tak sabar ya ni Syafika? Mm -hmm. so, kita nak beri panduan kepada penonton -pen di luar sana. Baik, jom kita persilakan ustazah okay. untuk mulakan. Kita mulakan Syafika mm -hmm. ya bersama-sama. Okey. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Ustazah Siti Rahmah binti Syahbudin ataupun dikenali sebagai Usrah dalam slot PBD dalam pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 di mana pada hari ini ustazah akan kongsikan bersama penonton-penonton di luar sana bagaimana untuk kita melaksanakan pentaksiran bilik darjah. Ah, di sebelah ustazah ini ada buku panduan pentaksiran bilik darjah atau kita kenali sebagai PBD ya Shafika uh -huh. dalam dunia pendidikan sekarang ini bagi mata pelajaran pendidikan Islam untuk tingkatan 1, 2 dan 3. Okey ustazah teruskan. Uh, untuk segmen yang pertama ni kita nak pergi kepada pengenalan. Apa? Sebelum kita nak melaksanakan PBD ni, apa yang cik-cikgu lah terutama ya Syafiqa mm -hmm. perlu tahu terlebih dahulu. Ha ya, sebab cik-cikgu yang kena melaksanakan PBD ni Syafiqa yeah. dekat sekolah ya. Mm -hmm. Ha jadi yang uh, dia punya apa istilah dia audience lah ya. Mm -hmm. Audiens dia ialah murid-murid mm -hmm. uh, di sekolah. Jadi ibu bapa perlu tahu apa yang anak-anak mereka uh, perlu jalani ya. Okey. Uh, jadi uh, apa yang kita paparkan di uh, monitor ialah uh, buku teks pendidikan Islam tingkatan 1, tingkatan 2 dan tingkatan 3. Uh, ini adalah kita punya uh, skop uh, mata pelajaran kita ya. Pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3. Uh, jadi bidang pembelajaran untuk pendidikan Islam ini kita ada 6 bidang. Uh, untuk pengetahuan semua, kita ada 6 bidang pembelajaran iaitu bidang al-Quran, hadis, akidah, kita ada bidang fiqh, bidang sirah dan tamadun Islam juga bidang akhlak Islamiah untuk siapa yang belum mengetahui lagi lah. Ya. Okey, kemudian ini dia. langkah-langkah apabila seorang cikgu itu dia nak melaksanakan PBD uh -huh. di dalam kelas, ya. Ah ke nak melaksanakan bidang kelas. Ya. PBD ni dia pentaksiran formatif iaitu pentaksiran yang dilaksanakan semasa guru itu melaksanakan PDPC di dalam kelas, uh -huh. ya. Okey, jadi pertama sekali Langkah pertama apabila seorang cikgu itu dia nak melaksanakan PBD dia hendaklah mengenal pasti dan menguasai cara melaksanakan PBD secara umum. Apa bahan rujukan yang cikgu ni kena tengok Syafika? Hmm. Cikgu ni kenalah. Ah ha, ini dia bahan dia ya cikgu-cikgu kat luar sana dan ibu bapa pun perlu tahu ha, inilah dia buku panduan PBD edisi kedua 2019. Uh, 2019. Uh, uh -huh. Jadi uh, PBD ini, Syafika sebenarnya dia banyak berubah. Ya, dia banyak berubah. Tapi ini adalah buku panduan yang paling terkini ya, yang Cikgu Cikgu perlu rujuk. Kemudian Baik. Aa, apa langkah seterusnya untuk mata pelajaran pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 guru-guru perlu mengenal pasti dan menguasai kurikulum standard sekolah menengah pendidikan Islam dengan merujuk DSKP pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 dan buku teks pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 kerana buku teks merupakan terjemahan bagi DSKP pendidikan Islam tingkatan 1, 2 dan 3 ada bersama kita di studio ini adalah DSKP yang berdekatan dengan Syafiqa DSKP Pendidikan berdekat Islam tingkatan 1, tingkatan 2 dan yang berkaitan dengan ustazah ialah di SKP Pendidikan Islam tingkatan 3 ya. Uh -huh. Okey, kemudian yang seterusnya apabila kita memegang dah di SKP dan buku teks, apa yang perlu kita buat ialah merancang pelaksanaan PBD dalam proses PDPC. Bagi satu-satu SK, SK itu apa? Standard kandungan yang terdapat dalam di SKP kita dengan lengkap dalam RPH mengikut kesesuaian tempoh pengajaran yang diberikan dengan merujuk kedua-dua kedua, uh, uh, kedua dokumen tadi. Kemudian setelah kita rancang, kita pun laksanakan PBD seperti mana yang dirancang dengan merujuk buku teks dan menyediakan instrumen pentaksiran yang bersesuaian. Kemudian kita setelah kita melaksanakan PBD, apa yang perlu kita buat? Kita berikan prestasi kepada setiap murid selepas selesai murid melaksanakan setiap tugasan yang diberikan bagi satu kelompok SK iaitu standard kandungan tadi. Setelah kita selesai memberikan prestasi, maka barulah kita merekodkan perkembangan murid setelah selesai PDPC dilaksanakan dan seterusnya merekodkan tahap penguasaan murid tersebut jika satu kelompok SK telah selesai diajar. Banyak kan teman-teman baru kan hmm, yang Syafiqa dengar. ya. <laughs> okay, Baik, itu saja untuk dia. pengenalan kita. Terima kasih Ustazah untuk pengenalan Mukaddimah untuk PBD dalam Pendidikan Islam Tingkatan 1 dua dan kita ringkas dan padat penjelasan Ustazah. Mudah-mudahan memberikan pencerahan. Dan sekarang ini Ustazah, kita nak beri ruang untuk kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dek TV KPM. Baik, anda bersama dengan kami dalam pentak pentaksiran bilik darjah yang lebih dikenali sebagai PBD dan hari ini topik kita bincangkan adalah berkenaan dengan PBD dalam pendidikan Islam untuk murid-murid tingkatan Dua dan tiga. Jadi Ustazah, ya, kita tahu tentang PBD, mesti ya, ada cara tadi, pelaksanaannya. Ya. Ha, Betul. Jadi, mungkin Ustazah boleh menerangkan kepada kami. Ya. Apabila kita dah uh, rancang tadi kan Syafika melalui uh -huh. uh, RPH, rancangan pengajar harian. Jadi uh, Ustazah nak terangkan bagaimana kita nak laksanakan PBD melalui satu contoh uh, tajuk. Contohnya kita nak ajar zakat penyuci harta, tajuk uh -huh. tingkatan tiga. Ya. Okey, jadi ini kita ambil di SKP, kita ambil buku teks, kita senaraikan standard pembelajaran apa kita nak kita nak ajar ha, pada untuk tajuk tersebut. Ah inilah dia. Ah ha, ya, sila rujuk slide Saza. Ah ha, ini dia senarai standard pembelajaran kita nak ajar. Jadi apa kita nak buat dengan standard pembelajaran ni? Kita tengok Ah kita bahagikan standard pelajaran ni ikut masa kita mengajar. Dalam satu minggu tu macam saya, macam ustazah kan Syafiqa. Ustazah ada satu masa, ustazah ada dua masa dan seminggu tu uh -huh. mengajar tingkatan tiga ni ustazah uh -huh. ada tiga masa. Jadi untuk 6 SP ni ustazah yang 4.16.1 tu ustazah ajar untuk satu masa. Yang warna merah jambu tu 4.16.2 sampai 4.16.4 tu ustazah ajar yang untuk dua masa, yang dua terakhir tu ustazah ajar untuk yang tiga masa. Ah dah bahagikan macam tu kita bajet-bajet mengamlah -bajet kan ha. lepas tu apa kita nak buat? Kenapa kita nak buat macam tu? Sebab kita nak tentukan kaedah pentaksiran dan instrumen pentaksiran. Dan kaedah pentaksiran dalam PBD ni ada tiga saja. Pemerhatian, lisan, penulisan. Kita boleh guna kaedah ini secara berasingan atau boleh digabungkan. Ini contoh saja yang Ustaz letak dekat slide ini. Contoh saja. Boleh dia pelbagai lagi. Boleh rujuk buku panduan kita. Ya, ini contoh saja. Ya. Instrumen pentaksiran ini pelbagai. Okey. Jadi contohnya ustazah untuk 4.16.1 ni untuk SP yang ni ya. Jadi untuk yang ni ustazah pilih dia punya uh, kaedah pentaksiran dia Uh, aktiviti. Ustazah tentukan aktiviti apa. Ustazah untuk ma uh, menyatakan maksud dan hukum zakat, Ustazah nak terangkan. Dulu maksud dia supaya kenapa kena terangkan? Supaya tak terkeluar daripada ajaran Al-Quran dan Al Sunnah. Mm -hmm. uh, kalau tak nanti kan ajaran sesat pula kan. Uh, jadi uh, kemudian suruh uh, minta uh, murid terangkan semula supaya nak tengok pemahaman mereka. Kemudian uh, kaedah pertaksiran dia ada tiga. Ustazah gabungkan tiga-tiga tadi dan instrumen dia Ustazah buat soalan uji minda bagi setiap kumpulan. Okey. Kemudian Ha, jadi untuk yang dalil zakat pula ustazah buat aktiviti dia murid yang dapat baca dalil dengan lancar dan bertajwid akan bimbing rakan ha, selepas baca dalil ha, beserta terjemahan. Ah ha, yang ini kaedah dia ustazah pilih dua je. Ah Syafika tak ustazah tak buat penulisan untuk baca dalil. Hanya pemerhatian lisan saja. Instrumen dia ustazah pilih bacaan beramai ramai dan bacaan individu. Ada dua jenis uh, instrumen ustazah pilih. Okey jadi ini contoh ustazah buat kat kelas macam mana Ini ustazah bagi taj dia punya subtopik. okey kemudian ustazah bagi maksud ustazah terangkan maksud ke okay, lepas tu ustazah terangkan hukum ha, lepas tu inilah soalan yang ustazah bagi dekat anak murid ustazah ha, kemudian uh, ustazah bagi, uh, ustazah uh, apa bagi uh, inilah dia gambar masa mereka nak memberikan uh, ustazah tanya tu tadi bagi tunjuk soalan tu ini ni dua orang berebut -ber hmm. ha, setiap kumpulan wajib memberikan wakil nak memberikan jawapan hmm. ah ha, jawapan tu ustazah suruh tulis dekat uh, papan putih kat depan tu. Ha kat situ ya. Setiap Ramai, kumpulan wajib. Mm -hmm. Ah ha, setiap kumpulan wajib memberikan wakil kumpulan yeah. uh, untuk memberikan jawapan kat depan. Mm -hmm. Ha ada markah. Ha siapa tak bagi jawapan a uh, dia tak dapat markahlah mm -hmm. macam tu ya. Jadi itulah dia contoh uh, aktiviti yang kita mm -hmm. uh, buat. Dan nak taksir mereka. Jadi siapa jawab betul, maka dia menguasai lah. Hmm. Ha, siapa yang jawab salah, tidak menguasai. Hmm. Ya, macam tu. Dan jawab tu tengok, uh, tutup buku. Ha, hmm. Jawab tu tutup buku begitu. Ya, contoh. Jadi mereka perlu bersedia langsung Kan? Ya, hmm. ber perlu bersedia. Ya, Baik. okay. Ha, ini contoh uji min soalan uji minda untuk hukum zakat pula. Ha. Sama juga uh, dia punya cara pun begitu. Ha, jadi sama juga yang ini pun angkat orang yang berbeza mesti wakil yang berbeza ha, sama juga menulis jawapan di hadapan ya ha, pada waktu yang sama kan okey ha, ini untuk contoh yang dalil tadi aktiviti yang aktiviti dalil tadi yang ustazah uh, apa uh, cadangkan tadi uh, ustazah rancang tadi adalah rakan Uh, yang uh, rakan mereka mm -hmm. yang uh, boleh yang ustazah dah kenal pasti kan ustazah kenal anak murid saya dah kan uh, yang ustazah kenal pasti dapat membaca ayat al-Quran dengan baik bimbing kan Bimbing sebab kita nak latih anak murid kita Jadi pemimpin Syafiqah Melalui PBD ini kita boleh Latih anak murid kita jadi pemimpin Ini yang bagusnya PBD ini Betul kan? Ustazah, Ustazah uh. Mungkin kita ada paparan video Ustazah ah, Ya ah. betul Jadi ah. mari kita saksikan paparan video Anak murid Ustazah membimbing rakan-rakan mereka Silakan wow. <laughs> Amin contoh. Hmm. Jadi sebenarnya masa mereka membaca tu pun kita boleh uh, taksir bacaan beramai-ramai. Uh, jadi kalau dengar sendu je suara tu ramailah tak boleh baca. Kalau dengar suara ramai baca uh -huh. boleh baca tadi tu kan. Uh, maksudnya Syafiqah rasa alhamdulillah lah kan 80% boleh baca dengan baik. Tapi kan tak semestinya semua boleh baca dengan baik uh -huh. jadi ustazah pun -me menguji uh -huh. individu ha oh. ah. jadi ustazah pun ada sediakan oh. yang ustazah uji individu okay, mari sabar. kita tengok video uh. yang uji individu Siapakah? jom kita saksikan uh -huh. okay? a'udzubillahi minasyaitanirrajim waqimus solata wa atuz zakah sura qallahul azim Ha, jadi kalau bacaan macam ni ha, kita bolehlah bagi uh, uh, murid kita ni dia menguasai dengan baik. Kalau mm -hmm. ustazah bagi uh, setiap uh, SP tu uh, dia ustazah bagi tiga. L lemah, S sederhana, C cemerlang. Mm -hmm. ha, ya untuk TV itulah ya. Okey. Okey, kemudian uh, untuk uh, setiap untuk setiap SP tu contoh kita ada tiga SP yang ustazah gabungkan jadi maksudnya setiap SP tu kita boleh buat secara berasingan boleh juga kita gabungkan tiga SP kalau tengok dekat slide ustazah ni ustazah gabung tiga SP sekali ustazah buat satu aktiviti apa aktiviti yang ustazah buat iaitu gallery walk zakat ustazah guna tiga kaedah pentaksiran instrumennya terus empat empat jenis instrumen pentaksiran ada pembincangan, pembinaan bahan pembentangan, pembentangan dalam kumpulan dan pengisian modul individu. Ada yang individu juga, ada juga yang dalam kumpulan. Ya. jadi ini contoh dia. jadi usaha bahagikan tugasan. ya terus satu aktiviti saja kita boleh taksir tiga SP terus. dan ada instrumen empat instrumen boleh dibuat di situ. Ya, inilah dia gambar-gambar bukti ada perbincangan dalam kumpulan. Ya, okay, ini pembinaan bahan. Ha, kita boleh tengok ya bukti-bukti uh, dalam slide ustazah pembentangan kumpulan ni setiap kumpulan ni membentang ya pada waktu yang lain ha, kelas yang lain jadi maksudnya sini syafiqa untuk satu topik topik tu tidak perlu habis dalam satu hari oh, ah ha, diboleh sebab uh, dia KSSM ni tajuk kita tak banyak untuk pendidikan Islam ni jadi dia memang uh, yang penting sekarang ni fokus kita adalah murid menguasai ya murid hmm. menguasai jadi untuk individu untuk <coughs> yang uh, SP 3 SP ni ustazah juga memberi tugas individu. Kalau Syafiqah tengok dekat slide kita ni, uh -uh. setiap walaupun mereka ada tugasan kumpulan, tapi mereka juga diwajibkan untuk mengisi modul individu. Ah, ha, jadi kita nak pastikan walaupun mereka buat tugasan kumpulan, tapi mereka juga se sebagai individu mereka juga menguasai ya. Okey. Hmm, itu di Ustazah eh yeah. uh, antara aktiviti-aktiviti yang dilakukan yeah. dalam kelas untuk pentaksiran bilik, bilik darjah. Jadi ustazah nak teruskan apa apa ke? Okay. Okey. Mm -hmm. Jadi untuk dua aktiviti uh, dua SP yang terakhir Ini biasa memang uh, untuk setiap SK tu kita akhiri dengan eh uh, TP6 lah kan. Projek mm -hmm. untuk TP6. Uh, jadi untuk uh, dua t, uh, SP yang terakhir ni ustazah memang selalu akhiri dengan projek TP6. Ah jadi ustazah memang selalu gabungkan supaya nampak uh, climax lah orang uh -huh. orang kata kan climax. Jadi dua SP tu ustazah selalu akhiri dengan satu projek. Aktiviti dia ustazah biasa buat penerangan hikmah dan ustazah kaitkan untuk masukkan hikmah tadi tu uh, dengan pembinaan projek. Ah ya Baik. projek tipe 6 zakat ustazah namakan projek itu projek hikmah memberi. Ustazah guna tiga kaedah, ada tiga instrumen pentaksiran di situ. Uh -huh. Ah kemudian contohnya ustazah terangkan dulu hikmah dia apa? Ada tiga konteks hikmah Pensyariatan zakat, pada konteks pemberi, konteks penerima dan konteks masyarakat. Ah kemudian oh, ustaz uh, tapi Syafika, kalau kita nak bagi projek tipe 6 ni kita kena bagi arahan tu sangat Teliti, terperinci per uh -huh. supaya murid-murid kita ni tahu apa yang kita boleh dia boleh buat. Ha, ya. Jadi contohnya ini adalah contoh arahan ustazah. Kemudian uh -uh. kemudian kita bagi kumpulan, uh -huh. dia bagi kena buat apa. Kemudian ini contoh contoh projek yang mereka buat dan mereka pun bentangkan di dalam kelas. Baik, masya-Allah. Saya rasa cukup menakjubkan apa yang dijelaskan oleh ustazah berkenaan dengan aktiviti yang dilakukan oleh murid-murid kita dalam kelas untuk ya, jika pentaksiran. jika kita rancang dengan baik PBD Aa. ini mengikut DSKP dan SP yang uh, terletak dalam DSKP tersebut. Baik, itu dia masya-Allah. Jadi mungkin itulah pencerahan yang diberikan oleh ustazah berkenaan dengan aktiviti yang dilakukan untuk pentaksiran bilik darjah. Banyak lagi yang kita akan kongsikan tapi sebelum tu jom kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini Dedik TV KPM. Baik, bersama dengan kami dalam pentaksiran bilik darjah PBD dan hari ini kita membincangkan tentang topik PBD dalam pendidikan Islam untuk murid-murid tingkatan ...dua dan tiga. Dan ustazah, aa, yeah. tadi kita dah belajar tentang pelaksanaan. Kali ini kita nak tahu juga tentang perekodan. Ah apakah yeah, itu? Ya, benar ustazah. Ya, yeah, lepas mm -hmm. kita laksanakan satu-satu PBD, apa yang kita patut buat dengan hasil kerja murid-murid tadi yang kita mm -hmm. dah buat, buat kumpulan, buat aktiviti individu apa benda semua tu kan? Jadi kita buatlah ah perekodan. Step yang seterusnya, langkah yang seterusnya adalah perekodan. Jadi sebenarnya dalam perekodan PBD ni apa apa yang perlu direkodkan? Mm -hmm. Ah, ha, cuba kita rujuk slide ustazah. Dia ada dua perkara cikgu-cikgu semua, ustaz-ustazah. Yang pertama sekali, jika ustazah ustaz-ustazah kena faham, jika satu kelompok standard kandungan belum selesai diajar dan ditaksir, yang perlu direkodkan ialah perkembangan pencapaian murid berdasarkan standard pembelajaran. Mm -hmm. Jika satu kelompok yang warna merah jambu tu pula apabila jika satu kelompok standard kandungan telah selesai diajar dan ditaksir pula yang perlu direkodkan ialah tahap penguasaan murid jadi dia punya istilah berbeza Syafika ya Aa, apa bezanya Aa, jangan risau ustazah tunjukkan jangan risau ya jangan menangis dulu <laughs> ya okey jadi contoh tajuk kita ni kan tadi bidang fikah, zakat punya harta Ah, ha, jadi tadi kita dah bahagikan masa dia mengajarkan Syafiqah mm -hmm. kan. Hari lain contoh hari Isnin warna ungu kita ajar, yang hari Rabu warna merah jambu. Ah ha, yang 3 SP tu, yang warna mustard tu hari Jumaat contohlah kan. Mm -hmm. Okey. Okey, ah ha, ini dia contoh borang perekodan. Yang ustazah uh, rekodkan setelah habis ustazah ajar yang masa hari uh, yang warna ungu je. Ah, yang warna ungu je. Ah, ya. Macam contoh ni Ustazah? Saga. Ah, ya, hmm. ini adalah contoh yang dah penuh ustazah bagi tahap penguasaan. Oh. Ah, ya. Jadi ini adalah contoh borang perekodan yang Syafiqa pegang ni hmm. adalah contoh borang perekodan yang ustazah, ustazah semua boleh jadikan panduan. Tapi ini bukan borang perekodan yang uh, tetap ah ha, ustaz, ustaz ustazah boleh guna kreativiti sendiri ya kreativiti sendiri untuk me Me, mencipta haa, ya hmm. mencipta borang perekodan mengikut kesuan kalau saya sebenarnya ini saya uh, cetak untuk kegunaan uh, untuk kegunaan uh, rancangan kita sebenarnya saya buat dalam uh, laptop saya saja saya oh. tak print lah ha, ya tak mm -hmm. tak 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 cetak sebab mm -hmm. nak jimat kertas jaga <laughs> lah alam sekitar <laughs> ya okay. <laughs> okay. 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 jadi maksudnya apabila kita buat selesai satu uh, kita buat uh, saya saya taksir untuk 4.16.1 kalau perhatikan dekat slide saya saya tak penuh lagi yang Syafiqah pegang tadi penuh sampai penuh. tak mengosaan uh. yang saya buat yang dekat slide ni tak penuh betul tak Syafiqa perasan kan ah uh -huh. banyak lagi kosong lepas tu saya buat pula yang a uh, saya saya taksir yang 4.16.2 sampai 4.16.4 baru saya bagi lagi perkembangan dia ha baru bertambah lagi kita punya kita rekodkan pertambahan perkembangan murid kita. Begitu uh -huh. cara kita merekod ustaz sazah. Uh -huh. ha, ya begitu cara kita merekod perkembangan murid kita. Jadi apabila kita habiskan ha, SP kita tu, setiap pelajaran kita tu sampai habis, ha, sampai mereka buat dah projek tp 6 kita tu baru lah kita ha, habiskan lagi. Ha, habiskan pula sampai ke uh, SP yang terakhir. Ini tak bagi TP lagi ni, tak bagi TP lagi. Okey, bila nak bagi tipi? Aa, jadi tadi kan kita dah cakap aa, belum selesai aa, kita buat perkembangan. Dah selesai kita nak bagi tipi. Macam mana nak bagi tipi? Nak bagi tipi kita kena rujuk ni pula. Buka di SKP, kita kena tengok standard prestasi untuk topik kita tadi zakat penyusi harta. Inilah dia senarai standard prestasi untuk tajuk zakat penyusi harta. Ustazah dah senaraikan dekat slide ustazah. Ha, jadi kita tengok contoh. Tipi satu menyatakan perkara asas zakat. Apa perkara perkara asas zakat tu? Contohnya maksud hukum. Itulah perkara asas zakat. Dalil, dalil perkara asas zakat ke bukan? Dalil bukan perkara asas zakat. Mm -hmm. Kan? Semua orang tahu dalil zakat ke tidak. Ah ha, itu bukan perkara asas zakat. Kan? Ah ha, maksud zakat uh, asnaf itu perkara asas zakat, kan? Ah ha, jadi kita kena tahu ciri-ciri standard prestasi ini barulah kita boleh memberikan tipi yang bersesuaian kepada murid-murid kita. Jadi contohnya, ini SK dekat tengok slide ustazah. Okey, 4.16 adalah SK standard kandungan untuk tajuk zakat. 4.16.1 tu sampai 4.16.6 adalah standard pembelajaran untuk tajuk zakat kita. Ha, jadi kita tengok maksud hukum ha, itu adalah yang bersesuaian dengan TP mana? TP 1. Okey. Kita tengok TP 2 menerangkan kefahaman tentang zakat. Ha, jadi kita tengok kalau murid kita ni dia boleh terangkan pasal zakat. Eh zakat ni ah ha, dia kena bagi orang miskin je. Orang kaya tak boleh. Ah ha, kan, orang kaya tak boleh. Ah ha, tu uh -huh. dia fahamlah kan. Uh -huh. Kalau kita nak tengok siapa yang boleh bagi tipik 6 ni. Ah ha, dia boleh bina tadi. Kita bagi dia kita bagi dia uh, cadangan nak buat projek. Projek uh -huh. zakat tadi. Dia mampu bagi cadangan projek mana dia nak bagi. Ah ha, dia wah, layaklah dapat tipik 6 begitu ya. Baik. Okey, jadi uh -huh. ha, uh, jadi kita dah tahu dah tadi uh, kita tengok macam uh, anak murid usaha tadi banyak CCC titik tu kan. Ha, ha. jadi agak-agak berapa TP dia orang ni Syafiqa? Ha, dah tentulah banyak yang ha, tipi TP6, TP5. Tipi jadi oh. kan mana yang titik 16.6 tu ada yang S tu sederhana saja. Tipi 6 dia ustaz sederhana, ustaz tak bagi dia TP6, ustaz bagi dia TP5 saja ha, macam mm -hmm. tu ya. Okey baik. Okey, kemudian uh -huh. uh, untuk sikit lagi Syafika, uh -huh. untuk itu untuk yang zakat. Tapi untuk apabila kita nak habis dah tahun untuk terakhir sekali, uh, dia ada tipi keseluruhan, uh -huh. uh, kita boleh rujuk setiap di SKP setiap tingkatan tu ada uh, kriteria diletakkan di situ bagaimana untuk menentukan tipikal keseluruhan untuk pendidikan Islam tingkatan. Baik, itu dia pencerahan daripada Usazah berkenaan PBD, pelaksanaan dan perekodan untuk PBD dalam pendidikan Islam. Jadi Usazah, mungkin yeah. Usazah ada rumusan secara ringkas? Uh -huh. uh, kalau nak buat PBD, satu kena buat rujukan yang betul daripada uh -huh. dokumen yang disediakan oleh KPM. Uh, jangan malu bertanya, sering buat rujukan seribu rujukan uh, supaya kita tak salah buat. Baik, terima kasih Ustazah atas perkongsian dan juga nasihat uh, di akhirnya dan terima kasih mudah-mudahan pencerahan yang diberikan mencerahkan uh, kepada semua pendidik-pendidik uh, ibu dan ayah dan juga murid-murid yang sedang menonton kami. Jangan lupa terus ikuti uh, PBD Pentaksiran dalam Bilik Darjah. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.